Der? Ich oh, war ab, warte, warte, warte. Ja, das war. Wie ist der Leck? Von Zeit, oder? Ja, ja, ich muss mal die Post gut machen, ne? Der Ruge. Die Meter bleibt nicht gar nicht. Na, na, Bomba, bitte, Delta, please. Let me in, from their side, eh? Yes. Rafi, watch out to the, on the right, where? Ada, ada aircraft enemy. Northwest. Let me in, northwest ke north? Northwest from you again. Combat area. Yes. Ui, Bobby, mama ni pack ke? Sierra Black Ops, eh? Haa, memang good. Takutlah. I mean, where? I don't see anyone. Tak ada lah. We need Delta, we need Delta. Where is all this? Sekejap, aku dah mark untuk kau dah, Adam. Okay. Oh, ramai gila. Aku dah mark ramai gila tu, Adam, nampak? Alright, now I see it. Hey, last belakang ni, bomba ke attack ni? Attack. Alah, nak repair 5% tu macam ni ke susah? Oh shit. Aduh, mama tu. Oh shit, siap api di jalan tu. Bagi kat belakang wall, siap. Aku dapat guna hacker tu. Nice, nice. Nice. Oh, aku lupa nak save. Kau kamikaze ya, Dia kena tembak lepas dia detect. Rafi attack clip. You spot him? Where? Tu bawah jatuh. Oh, bukan. Bomber, bomber. Mana? Oh, okay, dah, dah. Nah, jatuh ke bom! Alamak! Dua-dua mati, Adam. Bodoh siap diorang. Attenzione, attenzione, soldato nemico! Edward tu ada AA kan? Tak, ada, ada. Nampak orang ni? Orang ni kan? Dia mahu tak tahu. Oh, sniper, sniper. Aku nak mark sniper tu, Adam. Laju! Quello un crocco! Avi aerea, laju! Vedo uno dei loro soldati! Dead. Adam, fighter behind us. Dia tak kejar kita, dia tengah strafing run Bravo. Oh, itu? Yup. Ya, yeah, I don't have the speed. Behind us. Okay, dah. C'è un aereo, attenzione! Gamma, I mean, apa? Apa? Oh, oh, apa itu keluar dia? Dia perisut lah. Yep, dia perisut kat Alpha. Adam, Echo. Attack plane kat Echo. Soldato nemico individuato. Echo, Echo, ada dekat Alpha aku dah mark lah. Hospital soldato. Oh!
Nice! Terinjak kat situ eh? Yeah. Ada orang kat bawah tu. Kenapa Afi? We have lost objective Edward. Tak pasal-pasal your mother creep. Aduh. Mama tu claimer lah pula. Ada lagi. Tak ada. Aku lag lah dia macam tadi kan. Suka dia fikir. Tak, aku tulis depan tu Adam. Dia kami kasih bangunan kau tahu tak? Kau tengok lah, semua merah sial. Orang tak boleh menang lah. Babinya, weh. Meja. Oh fuck. Eh, oh kau parachute eh Adam? Tak, aku sempat parachute. Leh, kau tak beritahu. Alamak, patut aku mati dah. Masa aku tengok aku lag, pastu aku dapat bangunan, aku terus tekan E. Oh. We have a dreadnought on the side of them. Aku lag, sial dia macam teleport. Sekejap, Adam, kau dah boleh spam belum? Aku tengah di sebab attack play ni. Boleh? Nak ambil. Nah, kasi Ami menjerit dengan kau pula. Ami, please ride with me. If you wanna go with me, drive with me. There's a hacker in the grave. Hacker tu lah, babi siya. Hey, Ami ni. Aku dah markkan planes untuk korang tau. Ah, tu hacker tu lah tu. Adam tengah tembak kita, babi. Ha? Nampak tak? Aku dah mahu untuk korang. Nemico localizzato. Oh, okay. Aku dapat tembak attack flame. Nice! Belakang kita dah. Belakang. Attack flame. Ah, dah mati. We have lost objective Edward. Objektif Edward tak terpres dalam demiko. Tak, tadi ada miras. Tu hacker tu, tengah tembak tu. Kan? Oh, I don't wanna die. Sekejap, Amir. Aku nak try buat something stupid je lagi. Door for the spot. Wait, mati siap? Ah, Zera Black Ops! Die, bitch! Ame. EA tengah tembak sekejap eh. Ejek. Ya, aku tukar driver seat dah. Oi! Ada dekat Delta tu sial. Sebab aku tak ada bullet dah.
We have taken objective apples. Bodoh lah, aku nak tembak kan. Tembak. Kau mana meh? Dalam demo tu. Demo tu dah kuat. Nah tu lah. Occhio! Granata lanciata! Aha. Semua orang berkumpul sini lah, nice. Allah! Dapat. Cassetta medica per te, amico. Apa ni? Cassetta medica, ecco. Oh, Antonka. Siya, lo. His name is Antonk. Che ti curi? Dove? Oh. Ecco, cassetta medica. Oh, bidon che dalla, Michel. Ora ti curo. Vabbè, do not worry. Cassetta medica, rimettiti in sesto. Adò. Oh fuck, dang! Là! Un carro nemico! Oh fuck! We are losing objective apples. Questo! Una santa torre! Ma si rompe la gear del fuoco. Ada land ship lah situ. Ada orang sini. We have lost objective. Kena tikam dengan aku seorang. Tapi mamat ni dah tikam lah, shit. And hello. Ya. Landship pun mana damage ada. Dalam musim sekarang. Peace cukup lah. Bahaya gila siar flying dalam kondisi macam ni. Adam, belakang. Eh. Tu. Spin the planet. Oh, oh, babi ramai. Ramai gila orang kat sini. Weh, ramai. Adam, angin. Weh, kita pass by yang ada aircraft dekat gila weh. Dua pasal. Aku rasa tadi almost kau hit bangunan tu weh. Haa, quite close ke. Oh shit. I think there's a bomber in front of us. Tu, yep. Front. Now, oh, tu. Oh,
sakit, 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 sakit. Keras juga eh, bomba eh. Wah, dia dah buff lah. Oh, yang tu dah buff eh? Ha, dia dah buff. To the combat area. Dun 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 dun.